Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni aku ada satu kereta. Kalau kau nampak kereta Proton Prive tu, Proton Prive ni dia breakdown towing daripada satu tempat. Okey, dia punya masalah kereta ni tak boleh nak start. Okey, bila dah sampai dah kereta ni kat workshop, apa yang kita orang jumpa memang betul. Nak start dia tu, dia dah naik 8. Dia naik 8, lepas tu pedal kosong apa semua, tak boleh nak hidup. Kadang-kadang dia boleh hidup. Okey, kereta ni pun dia dah ada tukar dah part-part lain macam kainnya sensor apa semua tu kan. So, still masalah yang sama jadi juga. Jadi sekarang ni tim aku dia tengah buat checking. Okey. Nanti aku akan sharekan apa masalah dia dalam video ni. Korang layan. Jadi kereta yang aku cakapkan tu kereta Prive ni lah. Alright. Okey. Apa yang permulaan kita dah buat, kita dah check, kita dah tengok dia punya crank gear sensor. Kalau kita tengok kat sini dan kita dah tanya owner, okey, sebelum ni dia dah tukar juga crank gear sensor pun sama juga masalah tu. Jadi okey, yang RPM naik 8 tu, dia dah tukar baru. Lepas tu kita dah check bahagian sini punya soket, pin semua dah check, tak ada masalah. Dan untuk bahagian dalam pula, kalau korang boleh nampak sini tim aku ni, okey, dia dah mula-mula pegang kotak 4 segi ni, kotak azimat ni. Ni nama dia, ini ECU. Okey. Ni ECU dengan ada dalam tu pun, kalau korang boleh tengok TCU dia semua kita dah swap. Jadi yang ini ori, yang asal punya kereta ke Wan? Ni asal. Ni asal punya kereta. Bila kita masukkan ECU yang lain, dia boleh start. Okey, bila masuk ECU yang kereta ni punya, original ni punya dekat kereta ni, dia tak boleh start. RPM dia naik juga 8. Jadi kita nak kena tengoklah kenapa isu dia boleh problem. Okey. Kalau kita tengok Wan cakap dia punya karpet basah, kalau nampak kesan ada kesan-kesan karat dekat tepi ni, kesan air dekat bahagian dalam tu ada kesan-kesan basah. Basah. Okey. Jadi itu yang kita nak suspect, kita nak confirmkan betul-betul sama ada ECU ni problem ataupun mungkin bila karpet dah basah ada wire yang putus-putus ataupun dah reput. Okey. Jadi tak apa, nanti bila dah settle kereta ni aku akan update lagi. Jadi untuk kereta ni, okey, aku dah dapat dah information daripada tim aku. Tim aku dia dapatkan information daripada owner. Dan owner cakap kereta ni dia jadi bila dia lepas buat servis aircon. Servis aircon bukan yang buka dashboard punya tu. Okey. Bukan yang jenis buka dashboard, tapi dia jalan shortcut punya tu. Okey, aku malas nak cerita yang jalan shortcut macam mana tu, nak bersihkan cooling coil tu. Okey. Selepas buat benda tu, kereta dia terus jadi. Terus jadi macam susah nak start, kadang-kadang boleh start, kadang tak boleh start, lepas tu langsung tak boleh start. Dan owner pun dia pernah tukar dia punya resistor ni. Resistor ni dia pernah tukar juga. Okey, ni owner punya resistor. Okey, yang dia dah tukar sebab dia kata selepas tu dia buat tu, dia punya aircon dia tu hanya boleh jalan laju je. Okey, tak nak cerita panjang bab servis aircon tu macam mana. Okey, korang semua boleh fikir sendiri. Dan kalau kata apa yang nak menguatkan lagi apa yang statement owner ni kata, okey, kalau korang boleh tengok kat sini bahagian sini, ini ada kesan tumpukan-tumpukan macam air, tapi dia bukan air, dia macam buih. Ha, tengok. Dia macam buih, dia berminyak. Nampak ni, dia berminyak. Dia berminyak. Korang jap aku bagi zoom lagi dekat sikit bagi korang nampak. Okey. Ni macam berminyak, berlendir ni. Ni bukan air ni. Jadi betul lah apa yang kita dapat info daripada owner yang lepas dia buat servis aircon tu lah yang aku cakapkan tadi tu. Jadi aku suspect untuk kereta ni dia punya ECU. Okey, so sekarang ni apa yang kita nak buat, kita nak cari ECU ataupun kita nak repair ECU kereta ni. So kita dah jumpa dah masalah dia. Masalah dia punca daripada ECU lah. Alright. Okey, jadi aku rasa video ni sampai sini je dulu. Okey, untuk kereta Proton Prive ni. Dan nanti aku akan update lagi video selepas ni. Part nombor 2 lah. Okey, part nombor 2. Sebabnya kita nak cari dia punya ECU. Okey, ataupun kita nak hantar repair dia punya ECU lah. Sebab masalah ni memang datang daripada ECU. Tak boleh buat apa lah. Nak kena cari solution nak repair ECU tu. Okey, nanti aku akan update part nombor 2.
Kalau kata korang semua ada apa-apa nak tanya, korang boleh tanya kat ruangan komen kat bawah. Dan kalau kata korang nak hantar kereta, nak servis, nak repair, nak servis aircon, korang boleh datang kat workshop kita dekat pinggiran Senawang, Negeri Sembilan. Okey, jadi aku rasa sampai sini je dulu untuk part nombor 1. Tunggu sambungan dia untuk part nombor 2, kereta Proton Prive ECU Kong. Alright, bye.